بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Muslimin dan muslimat, para pelajar, para penonton sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita teruskan pengajian kita dalam kitab Hikayatun Fiqhiyatun Mukhtarah. Hikayat-hikayat fiqah yang terpilih. Maknanya pekah terbanyak kita pilih beberapa hikayat. Hikayat kita pada kali ini iaitu dalam uh, hukum arrikaz, rikaz wal maadin, galian dan harta karun. Orang Melayu kata harta karun. Biarlah karun tak ada pun kan. Uh, tak tahu harta siapa. Hikaya ini berlaku di zaman uh, pemerintahan Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu di kufah di iraq an bisrin al khas khass sa dengan sa al khas Ami khas Ami an rajulin min qaumihi qala bisir menceritakan daripada seorang daripada kaum dia berkata saqatat alayya jarratun min dairin qadimin telah jatuh ke di atas saya bukan jatuh atas kepala dia kalau tidak mati maknanya jatuh tempat dia duduk jarratun tempayan tempayan dari dair dair itu dia panggil darur ruhban war rahibat rumah ahli ibadat nasara orang panggil rumah ahli ibadat ruhban ruhban ni ahli ibadat dia jadi tempayan ini jatuh dari dari rumah eh, ahli ibadat nasara qadim lama bil kufati di di negeri kufah di Iraq inda jabayat bisrin jabayat bisrin tepat bisir duduk duduk kat situ ada katanya jabanah jabanah dekat perkuburan kawasan tu yang pentingnya orang ni lalu kat kawasan ni duduk sini tiba-tiba jatuh tempayan jatuh dia pun ambil tempayan tadi, tak tahulah dia pecah ke, tempayan tu pecah ke, tak ada lalai -lal maklumat. Yang adanya, dalam tempayan tu ada fiha arba'atu ala fi dirham. Ada empat ribu dirham. banyak tu, empat ribu dirham. Dirham ini, dia dua mata wang zaman dulu, dinar, itu mata wang emas. Dirham, duit perak. Masa tu duit kertas belum ada. Tak ada lagi. Kertas ni baru timbul kan. Yang adanya dina dirham. Jadi lelaki yang dapat tempayan ini gembira happy dia fazahaba biha ila ali. Dia bawa pergi jumpa khalifah Sayyidina Ali. Faqala Ali radhiyallahu anhu Ali pun mengikut dalam undang-undang Islam bila kita jumpa barang macam ni apa kita nak buat akhmisha khamsata akhmasin ini bahasa Arab akhmisha khamsata akhmasin hendaklah kamu uh, bagi lima bagi lima jadi kalau 4000 dirham bagi lima jadi berapa satu-satu bahagian faqassam tuha dia pun kata saya pun bagilah ikut arahan khalifah fa akhadha minha khumsa sayyidina ali ambil satu per lima daripada lima bahagian tadi wa atani arba'at akhmas dia beri kepada aku empat per lima ini hukum nanti kita bincangkan pada kita dengar cerita aja dulu falamma adbartu sesa pembahagian semua Aku pun nak nak pergi lah Suka ni Eh 4,000 dirham 1 per, 1 per 5 bagi ke kerajaan Nampak lagi Banyak dia kan Falamma ada bar tu Bila aku nak nak pergi dah Da'a ni Saya nali panggil Panggil tak tu nah. Mari sini Faqala fi jiranika fuqara wa masakit Fi jiranika dalam jiran tetanggamu ada orang fakir miskin ke jiran dekat rumahmu qultu na'am ya ada qala fa khudha ambil ya. uh, 4000 tadi bagi itu jadi dapat berapa 800 kan 800 dirham dia dapat senali ali pulang balik ha ambil fa faqsimha bainahum mu bawa amanah aku ni pergi bagi kepada orang fakir miskin sekitar jiran-jiran kamu. Itu di antara kisah Sayyidina Ali, kisah ini diriwayat oleh Imam Ahmad dan Al-Bayhaqi. Diriwayat oleh Imam Ahmad dan Al-Bayhaqi uh, kisah ini. Baiklah para jemaah sekalian. Itu kisah zaman Sayyidina Ali, ada lagi kisah zaman lain ada, ada kisah yang diruaya oleh Anas bin Malik dia kata kharajna ma'a Rasulillah sallallahu kami keluar bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Khaibar ha nah, ingat dah dalam siri yang lepas kita dah bincang tentang Khaibar bagaimana Abdullah bin Rawaha marah ke Yahudi Khaibar cuba nak rasuah dia ingat kan jadi Khaibar ni nabi kita uh, ambil daripada Yahudi uh, bila pada tahun yang ketujuh Jadi Ketika Nabi pergi ke Khaibar Fadakhala sahibun lana ila kharibah Kawan kita ni Sahabat kita ni pergi ke tempat uh, Kharibah ni mana, macam Kalau kita kat Tempat Tempat yang terbiarlah Tanah-tanah runtuh -tanah gitu hmm. Biasanya Orang zaman dulu Dia nak buang air dia pergi tempat macam itulah Jauh daripada orang tempat sampah ke tempat apa Fatana wala labinatan dia nak pergi qadha hajat itu nak pergi buang air tiba-tiba dia nak ambil batu batu untuk dia nak lapik duduk ke macam mana fanharat alaihi timran Tiba-tiba bila tanah yang dia pegang tu jatuh ha dia tengok ketulan emas Masya-Allah dapat emas aku nak ambil tanah untuk nak pergi buang istinja fa ata bihan nabi sallallahu alaihi wasallam dia bawa ke jumpa dengan nabi nabi kata zinha timbang berapa timbang bila timbang dia dapati 200 dirham fa qala an nabi sallallahu haza rikazun wa fihi al khums ini rikas maknanya rikas tu maknanya harta karun harta peninggalan jahiliyah dulu maka kamu kena serah kepada kerajaan satu per lima. Yang lain ambil kamu. Eh, tapi eh, hadis ni ruwayat Imam Ahmad, kata Syekh Shu'ib Al-Arnawud dalam muhaqiq eh, musnad, dia kata isnaduhu ta'if. Baiklah, yang pentingnya kisah-kisah seperti ini masyhur dalam kitab-kitab fiqah. Riwayat-riwayatnya pun ada. Maka cerita kita ni berkait tentang apa? Masih lagi perbincangan kita tentang Al-Khumus. Kan dalam harta lain tu dia ada zakat. Ia ni dia tak ada haul, dia tak ada apa. Dapat je kita kena keluar satu per lima kepada kerajaan. Kepada bayi tulman. Tanda. Dalam bahasa dia kata ri. Ra bawa bagi bawa. Rikazun. Rikaz. Mana harta kepunyaan jahiliah dulu. Nanti kita bincanglah Macam mana nak tahu jahiliah. Macam mana kita nak tahu harta tu zaman Islam. Baik, pencerita kisah ini nama dia Bishr bin Umar Al-Khasami Al-Kufi. Mana memang dia orang Arab, Kufi. Dan macam-macam uh, lah ada ulama kata Abu Hatim kata Laisa bil Qawi, Bukhari kata Ta'rifu wa Tunkiru, Nasa'i kata Dhaif, Ibnu Adi kata lam ara fi ahadisi hadisan munkaran. Mana ulama menilai berbagai-bagai tentang dia. Wa huwa indi uh, Ibn Adi kata mengikut penilaian aku hadis dia, riwayat dia ilal istiqamati akrab mana boleh kita terima baik para jemaah sekalian maknanya rawi kita ni tidak dikenali sebab apa uh, dia pun bawah dah kan zaman saya nali ujung dah baik dalam harta harta dalam bumi ada tiga dua nama Tanda tuan-tuan Yang pertama dia panggil Al-Ma'dan Ma'adin Ma'adin yang ambil daripada Al-Adnu dengan makna Al-Iqamatu fil makan Satu benda yang tetap duduk di satu tempat Itu nama dia Ma'dani ataupun Ma'din Ma'adin Sebab apa? Sebab Barang logam Galian ni lama dah berapa, berapa lama dia duduk dalam tanah tu Bukan baru letak Haa Sebagaimana Allah Taala sebut jannatu adnin maknanya syurga yang kamu akan kekal dalam tu itu makna adan al adn Baiklah kalau kita kata al madan ataupun maadin itu dia panggil logam galian semua benda yang ada dalam perut bumi emas ke perak ke uh, timah ke besi logam-logam tu itu semua tu ma'adin. Ma'adin ini bukan manusia yang simpan dalam bumi tapi Allah Subhanahu Wa Taala letak di situ. Sejak bila berapa tahun Allah Taala yang Maha mengetahui tidak ada tarikh lahir. Itu dia panggil ma'adin. Tanda tuan-tuan, satu lagi dia panggil kanzun. Kanzun maknanya harta disimpan dalam tanah. Ah ni hak kita simpan. Kalau orang simpan nama dia kanzun kalau Allah simpan nama dia ma'adin. Ha, ingatlah macam tu, kan? Ha. Baik. Daripada harta simpanan kanzun ini nak mari timbul satu lagi nama dia rikaz. Apa dia rikaz? Iaitu satu benda harta galian seperti emas dan perak yang disimpan dalam perut bumi. Tak kira dalam perut bumi ke dalam tempayan ke dalam apa, itu dia panggil rikaz. Dalam bahasa Melayu yang mudahnya <coughs> Dia panggil harta karun Harta karun Tak kiralah dia simpan apa dalam tu Jadi dia ada dua Satu dia panggil Ma'din, Ma'tur Logam, Galian Satu lagi uh, kanzon Itu yang disimpan oleh orang Kadang-kadang tuan dia betul dia disimpan hak mana kan uh. Baik Orang zaman dulu yukhbi'una amwalahum Orang-orang zaman dulu biasanya mereka akan simpan harta benda ni emas ke perak dia ke dalam jirar. Jirar tu apa? Di dalam uh, tempayan. Dalam tempayan. Kemudian dia tanam dalam bumi. Mungkin dalam rumah dia ke dia gali lubang letak situ. Ataupun dalam tiang. Dalam tiang rumah dia tu dia buat lubang kat situ masuk dalam tu. Ada setengah tu dalam dinding macam-macam tempat orang simpan kan ingat dalam cerita ashabul kahfi ketika nabi Musa dengan Khidir pergi nak baiki tembok tu wa apa ni kah apa ni tah tahu kanzul lahum ingat di bawah tembok ini ada kanzun ada harta simpanan yang disimpan oleh bapa atau datuk budak ni ada kat bawah ni kanzun nah, itu mana kanzun tu kalau dalam istilah mazhab kita tak sekiranya ashabul kahfi tu dalam istilah fiqh kita kalau kata kanzun makna harta simpanan lama orang kafir orang jahiliah baik sekiranya kita dapat kesan ada tanda-tanda islami macam contohnya kita kata duit dirham itu tulis Allah ataupun ada tulisan lain bersama dengan duit ni mah perak dinar ni ada Quran ke kan ada ayat-ayat suci al-Quran ataupun ada kata-kata islami maka dia bukan kanzun dia nama dia luqatah tanda bukan lagi kanzun tapi nama dia luqatah apa makna luqatah harta yang dijumpai harta yang dijumpai maka luqatah berbeza dengan kanzun ha nah, tuan-tuan kena ingatlah kanzun mana kita tengok asar jahiliyah gambar-gambar dia, duit dina dia pun cop dia tu dengan gambar berhala, gambar patok-patok kan. Maka kita kata ni kapi punya. Zaman jahiliah punya. Jadi senang ya, kita bagi lima, satu per lima bagi pada kerajaan. Empat per ambil pada orang yang jumpa. Tapi luqatah tidak. Luqatah maknanya barang yang kita jumpa, kita kena hantar balik kepada tuan dia. Berdasarkan kepada hadis yang sahih, Uh, dikeluarkan oleh Imam An-Nasa'i daripada Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi adi hadis ini hasan suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil luqatah Orang tanya Nabi SAW, Rasulullah apa hukum luqata? Barang yang dijumpai. kita jalan-jalan, kita jumpa barang. Baik ke, jumpa tempayan emas macam tadi ke, macam nak buat. Nabi kata, fi tariqin ma'ta. Kalau kamu jumpa di jalan tempat orang lalu lalang, mana jalan biasa orang guna kat sini, ataupun di perkampungan orang. Kampung ni dah tak ada orang dah sekarang ni. Kosong dah. Kan banyak juga kampung-kampung orang tinggal. Orang pergi berpindah, Duh hijrah ke kan, tempat lain. Tapi, kita jumpa di kampung orang. Nabi kata, Fa'arif Hasanah. Kamu kena uh, war-warkan. Setahun masa. Kena bagi tahu di tempat orang ramai. Satu tahun tempoh tulis iklan e ramai kita ini kita tak di Facebook letak dalam sok khabar macam-macam lah iklan e tu kena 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 menyeluruh lah fa in fa in jaa kalau datang tuan dia mengaku ni hak saya kita kena tanyalah dia apa tanda-tanda kan dia kata dalam guni gini warna gini ada ikatan ni maka kita boleh tahu maka kita kena hantar balik barang tu ha. kalau tak ada orang mengaku wa illa falak Selepas tahun kita boleh milik barang tu. Selepas tahun di Atlanta kan boleh milik barang. Tapi kalau mu dalam tak tahu tempat mana dalam tanah dalam bumi tak ada kesan orang yang duduk di sini maka fapi wa firqadil khumus. Harta tadi macam harta karun hukumnya 1/5 hadis dalam Nasa'i. Baiklah para jemaah sekalian. Sesada kita empat kategori ma'adin kanzun rikaz Luqatah. Luqatah. Lam. Qaf. Ta. Ta. Dengan ta, Luqatah. Mana yang orang zaman dulu, gitulah suasana dia, dia simpan dalam tempayan. Eh, tak usah so kata zaman dulu. Zaman kita hari ini pun ada lagi. Makcik-makcik nenek kita simpan dalam bawah, dia panggil bawah bekas sirih dia tu. Bawah cerana dah. tak. Tak. Tak macam-macam dia letak. Orang-orang yang modern ini pun, masih juga ada yang letak dalam kain, bekas kain, basuhan, macam-macam cerita. Nah, hak termodern dia letak dapat simpan lah lah, di di bank, eh di peti-peti besi -peti tu. Tapi ada lagi cara kampung tu masih ada lagi. Baiklah para jemaah sekalian, cerita kita ni panjang, menarik ni cerita ni. Uh, maka kata di uh, rawi cerita ni dia kata jatuh daripada dair dair. Maknanya daripada tempat ibadat, tempat ibadat orang Nasrara hak hak lama, hak lama di Kufah menunjukkan bahawa barang ini barang jahiliah bukan barang dinar islami maka hukumnya hukum rikas bukan luqatah bukan luqatah baik uh, dalam cerita ni dia panggil dirham ha, dirham ni kalimah farisiyatul asl wa urribat dirham ni asalnya kalimah parsi kemudian sudah jadi Arab dan dia dikenali sebelum Islam lagi lah zaman Nabi Yusuf lagi sudah ada dirham wa syarauhu bi samanin wa syarauhu bi samanin bakhsin darahim ma'dudah Mana jual dengan dirham duit perak ya berapa ringgit berapa harga saja ha, itu dia panggil sudah dikenali di sisi furs parsi pun tahu rom pun tahu arab belum islam sudah meng, di, menggunakan dinar dengan dirham ini sudah gedang maka uh, ukuran dia berapa-berapa tengok nanti. Ha, dalam hadis ini menceritakan kepada kita bahawa dalam tempayan tadi ada 4000 dirham. 4000 dirham. tuan-tuan ingat zaman tu seekor kambing harga dia 3 dinar. Seekor kambing harga 3 dinar maka dia jadi lebih kurang 36 dirham kan 36 dirham saya ekor kambing kalau kita dia jumpa 4000 dia boleh beli hampir kandang kambing di antara 100 hingga 120 ekor kambing banyaklah Kaya lah pokcik ni kan ha itu dia panggil itu ukuran zaman tu dinar mudahlah kita nak kira lama kita hari ni lah berapa ringgit berapa tu kan Baik, perkara yang ke, isu yang kelima dalam perbincangan kita ini, iaitulah as-siqatu bainal-hakim wal-mahkum. Kepercayaan, kesetiaan, walak di antara rakyat dengan pemimpin. Ini dalam cerita ini nampak harmoninya hubungan di antara pemerintah dengan rakyat. Harmoni. Mana dari harmoni? sebab laki-laki ni bila jumpa barang ni dia pikul pergi jumpa khalifah Sayyidina Ali radhiyallahu anhu sedangkan boleh je kan kalau dia nak sembunyi boleh nak sembunyi boleh tak ada siapa tahu dia jumpa tempayan jatuh daripada atas mungkin dari dinding ke dari atap wallahu wa alam yang pentingnya jatuh maka di sini kita nampak ada dua perkara dalam hubungan rakyat dengan pemerintah yang pertama laki-laki itu sendiri amin seorang yang mempunyai integriti amanah kalau tak amanah dia sembunyi ya barang itu sesalah boleh ke dia lah. tapi lah dia piko pergi cari khalifah yang kedua tanda tuan-tuan ini penting dalam hidup kita hari ini yang kedua asyikah kepercayaan di antara pemimpin dengan rakyat berpunca daripada istiqamah al-hakim bila pemimpin itu istiqamah berjalan di atas dasar Islam amanah berintegriti telus dalam gerak kerja dia maka orang pun percaya kepada dia percaya kepada dia jadi kalau kita tengok rakyat dia banyak masalah kita kena tengok di atas juga banyak masalah hmm. Imbarah orang tua-tua dia kata ikan busuk bermula busuk ikan di kepala. Nauzubillah. Kita bukan nak campur hak politik pentadbiran tapi ini dari sudut realitinya demikian. Dari sudut realiti demikian. Contoh Contoh apa yang jadi pada zaman dulu. Dia kata An Abi Najih, An Abi Najih Abi Najih ni mencerita tetap kala Sayyidina Umar dibawa kepada Sayyidina Umar uh, mahkota Raja Parsi, Kisra. Dan gelang dia. Mahkota dia setelah jatuh kerajaan Parsi. Jadi dibawa mahkota tadi kepada Sayyidina Umar. Umar duduk tengok yuqallibuhu bi'ud. Di tangan dia ada kayu. Umar duduk belek, duduk tengok dengan kayu. Dia tak pernah nak pegang. Terlalu comel sangat. Bila Umar tengok, di Umar kata apa? Wallahi innal ladzi adda ilaina hadza la amin. Umar bersumpah bahawa orang yang bawa kepada kami mahkota raja Parsi ini adalah seorang yang amin, seorang yang mempunyai amanah. Faqala rajul Orang yang bawa barang tadi pun kata, Ya Amirul Mukminin, Wahai amil Minin, Wahai Khalifah, Anta Aminullah, oleh kerana Tuhan memerintah dengan penuh integriti, penuh dengan amanah, maka Allah Ta'ala hantar mari pegawai-pegawai Tuhan yang bersifat amanah. Allahu Akbar. Tapi kalau Tuhan belok, langgar SOP sendiri, rakyat lebih teruk lagi. Kalau Umar sadaqta, Umar kata betul, benarlah apa yang kamu cakap. Cerita ni diriwayat oleh Ibn Qutaibah dalam kitabnya Uyunul Akhbar. Ni untuk pelajar-pelajar ni anak-anak muda ni eloklah baca Uyunul Akhbar. Cerita-cerita ni dia panggil menguatkan malakah lugawiyah. Menguatkan bahasa kita, bahasa Arab ni. Baik. Nak dengar satu cerita lagi tapi tak tak seronok cerita yang kedua ni. Cerita yang kedua ni Marwan Ibn Al-Hakam Marwan ni Khalifah masa tu Dia tengok uh, Ada Barang dia yang duduk di Rutah, Rutah di Syam Dia pergi tengok kawasan dia ni Dia kata macam ada ada benda tak kena lah Fakal dia li wakil Dia panggil wakil yang jaga kawasan tu Waihak Aku rasa mu ni belok lah Kianat ada benda yang tak betul awak buat kepada kepada kawal kebun kita ni. Kata dia bergawal dia, kamu sangka buruk dengan aku? Kamu tak yakin dengan uh, tugas yang saya jalankan? Qala. Qala. Wa taf'alu? Qala na'am. Ya. Dia pun mengaku, "Inni la akhunu, memang saya buat benda tak baik." Wa innaka dengar ni. Kawan dia kata wa innaka tuan sendiri pun buat benda tak baik. Allahu akbar. Bos kita atas lagi pun sama juga. Maknanya bila bila orang atas mula buat jalan tak betul, orang bawah juga tak betul. Hadis ini cerita ini dalam Al Yaqdul Fari li Ibn Abdi Rabbi. Baiklah. Kata orang Badui min al bab ila al mihrab wal kullu qabid. Min al bab ila al mihrab wal kullu qabid daripada pintu masuk tadi sampai ke mihrab semua dia pakat duk pegang belaka barang-barang ni maknanya kita semua ni tak ada amanah belakalah. lah na'udzubillah Allah bila sebut cerita-cerita macam ni minta maaf tuan-tuan bukan kita nak terimbulkan provokasi tapi nak menceritakan kepada kita realiti yang berlaku e, kata di ahli sejarah tandalah Ibn Khaldun ke siapa dia kata apa An-nasu ala dini mulukihim Manusia ni biasanya mengikut gaya hidup pemimpin mereka Gaya hidup pemimpin mereka Kata di Ibnu Kathir rahimahullah ta'ala Dalam kitabnya Al-Bidayah wa Nihayah Kawan-kawan kita yang ada kitab Al-Bidayah ni Tanda jilid yang ke-9 muka surat 165 Dia kata apa Zaman Al-Walid Ni Al-Walid bin Amrul Malik ni dalam pemerintah dia ni Dia suka kepada buat binaan Bapak pembangunan Jadi orang ramai pun duduk cakap Baru harga pembangunan belakang hmm. Mari pula uh, uh, Adik dia Sulaiman bin Abdul Malik Minat ke perempuan Suka kahwin Hamba-hamba Jadi orang duduk cakap Mudah kahwin Berapa orang hamba awak ada Lah Mari zaman Sayyidina Umar bin Abdul Aziz Yang cinta kepada Al-Quran cinta kepada ibadat, cinta kepada solat. Jadi setiap orang bila berjumpa kawan-kawan, eh, wiri hari ni dah baca? Zikir dah hafal? Berapa hab berapa Quran kamu dah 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 hafal? Kita kata masya-Allah. Karena itulah kata Ibn Kasir, "Wan nasu yaqulun" Orang kata an ala dini mulukihim. Manusia itu mengikut gaya hidup pemimpin mereka. Jadi apa boleh buat? Baiklah. Satu cerita lagi lah. Sebab saya cerita ni menarik Jarang jangan dicerita Dalam musim haji dalam Hadis ni suhaib dalam Bukhari Sayyidina Obaka Ketua delegasi haji Dia tengok seorang perempuan ni tak mau cakap dengan orang Ada seorang uh, jemaah haji lah Jemaah haji ni tak mau cakap dengan orang Diam je Nama dia Zainab Zainab Ahmas Oh Uh, uh Awak kata malah Kenapa ni? Tak cakap dia oh, ni. Macam tak ada mulut. Qalu hajat. Maaf lah khalifah. Dia, dia bernazar. Kalau pergi haji tak mahu cakap dengan orang. Ah, oh, Hubakar kata tak boleh. Takalami. Cakap. Itu perbuatan jahiliah. Kita boleh tak bercakap. Tapi kalau orang tanya kena jawab. Cuma cakap hal mengaruk hal buah-buah karut itu tak patap. Itu baguslah kalau tak mahu cakap pun. Kan? Ni kita kena bercakap lah. Bila bila saya nak Abu Bakar suruh dia bercakap, maka dia pun terpaksa kena bercakap. Abu Bakar tanya, "Man uh, siapa dia awak ni? Dari mana?" Dia pun lah "Daripada Muhajirin, daripada Quraisy." Bila dia Abu Bakar tanya banyak dia pun marah. Dia kata, "Innaka lasaul." Tuan ni banyak tanya lah. Ah, sudah marah dia pun. Dialah lah dia nazar tak mau bercakap. Abu Bakar pula pergi pergi provokasi dia. Banyak soalan pula. Awak ni banyak cakap lah. Hmm. Abu Bakar kata, Ana Abu Bakr, aku ni khalifah, bukan orang biasa. Oh. Terkejut dia bila dengar, oh khalifah. Ingat aku pak mana banyak cakap ni. Uh, dia pun tukar tajuk. Tuan khalifah, dengar soalan ni. Soalan ni sentap bagi kita lah. Qalat... Uh, Ha? Huh? Ma baqa'u ala hadzal amr as-salih Bagaimana Tuhan lakukan sehingga kita boleh kekal dalam keadaan yang baik ini selepas daripada zaman jahiliah dulu dihapus oleh Nabi SAW semua jadi baik sampai zaman Tuhan pun masih lagi baik ni apa rahsia, apa tipnya ha, ini soalan menarik Qala qala Abu Bakar Abu Bakar pun jawab baqa'ukum alaihi kekalnya kita dengan harmoni macam ni keamanan kedamaian ini mastaqamat bikum aimmatukum selama pemimpin kamu kekal menjaga sunnah beramal dengan Islam rakyat pun macam tu juga Allahu akbar ha baiklah uh, hadis ini dalam bukhari daripada qais bin abi hazim rah rahimahullahu taala setakat tu dulu uh, ulasan kita tentang An-nasu ala dini muliukim. Maknanya kita tengok bagaimana zaman Sayyidina Ali peringkat masih lagi ada kasih sayang di antara pemimpin. Lepas tu bila timbul khawarij, situlah mula tak dengar kepala, tak dengar kata. Jadi timbul soalan zaman khawarij ni, orang mari tanya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dia kata Ali ini mutakhir lah. Timbul khawarid, timbul syiah. Huwa sampai Sayyidina Ali pun dibunuh. Oleh Ibnu Al-Muljim kan. Uh, orang panggil kritik Sayyidina Ali Dia kata, Ali Zaman Sayyidina Abu Bakar aman Zaman Sayyidina Umar okey. Tapi kenapa zaman kamu ni Huru hara banyak ha, Dengan ni soalan Dia panggil soalan uh, nak lipat Sayyidina Ali Ali kata apa Wahai saudara Zaman Abu Bakar Umar Memerintah Rakyat dia baik macam aku ni Ya tapi zaman aku ni hurhara sebab rakyat aku macam mu. Tuan-tuan carilah di mana. Dari banyak ni mesyur. Baik. Itu menunjukkan bahawa kadang-kadang senali tu baik. Cuma rakyat pula bermasalah. Jadi kita hari ni pun masih-masih duduk menyalahkan orang tu. Kenapa COVID ni tak hilang-hilang. Sebab apa? Ada kata sebab SOP. Ada kata sebab ni kita kata ginilah. Kalau kita ada buat SOP kita pakat jagalah. Nah. Jangan suruh rakyat jaga SOP. Bos tak jaga ini pun masalah juga. Baik, setakat, setakat tu ya saya nak nak bincang tentang ni. Kita masuk kepada isu yang ke-6. Ke, ke, ke enam. Amir Mukminin Sayyidina Ali radhiyallahu kana munsifan. Seorang yang bijak, seorang yang mempunyai uh, ketajaman pemikiran, dia boleh kena orang berdasarkan kepada perwatakan. Mana dia tengok orang ni baik. Bukti dia baik, dia pikul tempayan dengan mah 4000 dirham ni bawa Sayyidina Ali patut dia sembunyi-sembunyi kan maka itu asalnya asalnya zaman asal kata di ulama salafus soleh manhaj ahlus sunnah kata asal orang mukmin tu baik sehingga dibuktikan tidak baik kata di para ulama zaman kita sekarang ni asalnya kita tak tahu sehingga dibuktikan dia baik kita tak kata jahat tak boleh asal Lah kita kata asal orang ni saya tak tahu. Sehingga dibuktikan baik. Sebab itulah bila kita nak minta kerja, kena ada sokongan daripada penghulu, daripada imam, daripada orang ni, dia panggil surat tazkiah. Nak kata dia baik je. Ya? Kadang-kadang sambil-sambil sokongan pun, tak ada tiga hari. Mau juga dia punya perangai kan. Kita nak kata apa? Baik, para jemaah sekalian. Maka Sayyidina Ali R.A. percaya kepada orang ni, dia hantar balik satu per tadi, suruh kawan tu pergi bagi sendiri di di mana di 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 tempat yang dia tinggal. Di mana kamu tinggal? Ali kata ada ada orang miskin di sana. Dia kata ada? Ha, kalau ada pergi bagi sendiri. Allahu akbar. Uh, zaman, uh, zaman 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 uh, hari ini pun alhamdulillah pusat-pusat zakat kita pusat zakat kita di sini pun dia benar. Dia panggil waad. Maknanya kita bayar zakat contohnya 10000 pihak dia pusat zakat membenarkan kita ambil balik 25% maknanya 2,500 kita tanda tangan ada orang kita balik pergi bagi di kampung kita sendiri nah, itu dipanggil kepercayaan lah macam cerita saya Nali tadi lah membalik pergi bagi kepada orang-orang miskin yang ada di kampung kamu Allahu Akbar baiklah para jemaah sekalian uh, dalam hukum kita ni itulah hukum masalah Al-Khumus satu per lima diberi kepada Baitul Mal Satu per lima diberi kepada Baitul Malil Muslimin Dalam hadis eh, eh, Rawahu Al-Bukhari Rawahu Al-Jamaah Nabi kata apa? Wa Rikazi al-khumus Wa Rikazi al-khumus Maknanya bagi eh, Harta yang kita jumpa ni Harta jahiliah tadi Satu per lima jelaslah situ jadi satu 5 ni nak bawa ke mana tuan-tuan? Li Baitul Mal. Kita kena hantar ke Baitul Mal dan dibahagikan mengikut masarifuz zakat, mengikut pekah mazak syafi'i. dibahagi mengikut uh, pembahagian zakat. Innamasadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Ikut ikut pembahagian zakat kan. Nah, tapi ada juga oh, oh, Imam Abu Hanifah, Malik contohnya dia kata bagi kepada mas, masarif al-fai. Ikut kerajaan nak bagi ke siapa. Nah, itu akhir itu yang penting bagi kita kita tak nak masuk akhir-akhir di sini kerana apa ni masa kita pun terhad Teman -teman, kalau nak tengok panjang perbahasan tentang al maadi warika ni dalam kitab fiqh ana dah mengajar kitab fiqh uh, kita uh, apa ni al fiqh al manhaji dan juga kitab mustaka hadis ada di situ baiklah yang ke-8 uh, as-siqa mana kepercayaan mula-mula rakyat percaya, lepas tu dia bayar. Dibayar kepada pemerintah. Yang kedua, pemerintah pula percaya kepada rakyat, maka diserah balik. Ini penting dalam dalam kerja buat yang kita nak sekarang ni para jemaah sekalian. Jadi bila kerajaan boleh buktikan bahawa duit-duit zakat ini telus kita bagi kepada orang miskin, kita bagi kepada orang-orang yang berhak, kita bagi kepada siapa yang perlu, Ketika itu rakyat akan bayar kepada pusat-pusat zakat -pusat dengan hati yang tenang, dengan hati yang yang tenang. Ha, kalau tidak sukalah. Jadi kerajaan pun kena percaya jugalah. Bila orang dah isi borang, ada sokongan, kena bagilah duit tu kepada orang. Jangan kita simpan-simpan pula kan. Baiklah yang kesembilan, masalah ar-rikaz. Rikaz maknanya harta karun. Dalam bahasa Melayu kata harta karun harta yang tersimpan dalam bumi, dalam tanah sebelum Islam. Dan kita dapat tanpa susah-susah. Maknanya kita eh korek nak tanam ubi, eh dapat tempah yang emas. oh, bukan tak payah jadi Aladdin apalah, dah kita jadi kita sendiri jadi kaya. Kita kata alhamdulillah. Ha, kita kata alhamdulillah. Uh, tetapi kalau kita jumpa macam ni, dia tak payah tunggu setahun. Otomatik satu per lima diberikan kepada baitul mal muslimin. Berbeza dengan al maadin, berbeza dengan maadin dengan logam dengan galian susah orang nak ambil lombong emas pun sampai mati mati tu, digali korek lombong emas kan mati ada ditimbus oleh tanah. Ataupun nak ambil timah, ambil besi, ambil apa-apa. Zaman kita gini, nak ambil petrol. Nuh, tengah laut pergi korek. Uh, berapa lama dia panggil offshore dah. Ada duduk sampai 2 3 bulan dalam tu. Uh, lama duduk. Itu semua tu maka berbezalah. Jadi ma'adin mas perak itu jelas. Mas dengan perak itu sudah jelas. Jelas apa? Sudah jelas dia punya kena zakatnya tapi timah besi. Dia itu bukan barang-barang zakat. Petrol contohnya zaman kita gini Maka pihak pemerintahlah yang akan menentukan bagaimana duit itu masuk kepada pihak kerajaan. Sama ada kalau tidak melalui zakat pun, melalui cukai-cukai hasil mahsul negara. Jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian, sebab tu anda tengok perbahasan di parlimen dulu, ada tuntutan supaya Petronas, Petronas yang gali minyak ni kena bayar zakat, kita kata itu perbincangan yang panjang. Yang kita nak di sininya, uh, Harta itu harta, menjadi harta milik negara sebab dia ambil dengan cara yang begitu sukar untuk mendapatnya. Tapi, jangan amalkan seorang lah. Kita kena bagi kepada rakyat beramai-ramai lah kan. Itulah para jemaah sekalian. Bila sudah menjadi harta negara, maka dia juga kena jadi, menjadi kegunaannya untuk masyarakat dalam negara yang tersebut jadi panggil hasil negara kita kata alhamdulillah Allahu akbar ha baiklah para jemaah sekalian setakat itu perbincangan kita uh, tentang zakat ar-rikas cuma kita kena bincanglah zakat rikas maknanya harta yang kita jumpa zaman jahiliah tak ada tanda Islam tetapi kalau luqatah itu hak zaman islami Tanda-tanda dia kita tengok oh, Ini ada tanda cok uh, dinar islami Yang ini tak ada cok jahiliah Maka kita kena bezalah perkara yang tersebut Jadi para jemaah sekalian Setakat itu dulu perbincangan kita InsyaAllah kita jumpa lagi dalam CD yang akan datang Dalam kisah yang lain pula Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada muslimin dan muslimat sekalian Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته